ibna muna dan mufradun alamun ala makana marfu'an bihi kaya umar. Yubna dibina akan munada. Munada lepas pada kita kan. Dibina akan munada sana. Ni munada tu nak ipanggil bagi yubna. Munada mana? Mufradun. Yang mufrad lagi pula alamun ya isi Allah. Yubna alamah di atas bagai. Ay minal alamati. Daripada alamat-alamat. Di atas alamat lah. Alamat di sini kenapa ada rokok. Kana marfu'an bihi. Kana adalah ia yang munada. Marfu'an bihi. Diropok akan dia akan munada. Bihi ay bima. Kalau yang mufrad lagi pula alih. Misalnya. Kaya umarum. Kaya umarum. Jadi wa zalika zalikal munada. Al-mufradu al-alamun. Ka inun dalaiya ka kawdiya. Kaya aba umarum. Kaya umaru. Ya umaru. Jadi bina di atas apa sini? Bina di atas dam. Wa munakkaran maksudan. Maksudani bini kaza kain. Tabihan nani. Baik mudawan kan. Panggil baitun mudawan. Wa munakkaran. Atas balik pada kata munada. Jadi yubna dibina akan munada. Munakkaran takdir. Munada hak munakkar. Munakkaran munada isi nakirah. Lagi pula maksudan yang dituju akan dia. Seperti ya rojulu tu lah. Munakkaran maksudan. Dibina akan munada munakkaran isi nakirah yang ditujukan dia. Ibni baca mula. Wa kau satu. Ibni karwo. Mudah-mudah. Ambak aja. Wa ke satu ibni karwo munakkaran maksudan ke tiga kaza kopa patu kain kain tabihanna tu kalimo ya rajulu inga raju ya rajulu ko apa barane ya rajulu al-abdu al-adu rajulu al-adu patu bawa kata bawa katanya laqad hadara kan jadi kalau gitu dah, baca mula. Wabni dan bina lah ulimu. Wabni dan bina lah ulimu akan munakkaran maksudan. Akan munada yang dinakirahkan. Lagi pula maksudan yang ditujukan dia. Kaza. Kata seperti di Mekah itu. Kaza aika mufradil alami. Kaza aika mufradil alami. Wajah sabah dia ke apa? Minum. Fi kaunihi binaan ala dhammati. Mana bina di atas nama ini. Fi kaunihi binaan ala dhammati. Misalnya, ka'in tabihanna. Ya, baik mudawan. Jadi, kakaulika. Jadi, wazalika zalikal munada. Al-munakkaru, al-maksudu ni. Ka'inun dalai ya, kakaulika. Intabihanna. Intabahala. Kah tu, bukan ka'in. Gitu dah. Jadi kakaulika intabihanna intabihlah intabaha patu nung tu nung taukid nung taukid sakilah jadi sesungguhnya jagalah ulimu sesungguhnya jagalah ulimu yang masuk nung kan intabaha yantabihu jadi paham mata intabih ada patu masuk nung patu kau hidup mulalah bila dah patah jelah jagalah ulimu ya rajulu ni ya rajulu tapi isi nakirah tapi hak maksud ya rajulu al habis itu ya rajulu gerak kata putih kata al aduwu laqad hadara likum wa yang kedua nak seko ya wan nak hak seko lagi deh seko tu dah belum ada al aduwu Likum wahiru. Al-aduwu bermula seteru. Al-laqad hadara. Kabaya aduwu muhtadah. Hei orang lelaki. Jagalah ulimu. Bermula seteru itu laqad hadara. Sebenarnya mari hadirlah ia. Ya al-aduwu. Itu kan malak tak ayat. Wa munakkaran. Wa ke satu. Insip kurwa. Munakkaran ketiga. Lam yuksat kopak. Kat tu dia. Lepas tu. Ka'laman tu misaya lah.
wansib dan nasa'lah olehmu akan munakkaran, akan munada munakkaran, akan munada isi nakirah. Lagi pula lam yuksad, yang tidak dikosak, yang tidak dituju akan dia akan munakkaru. Pasal ni hak hak kosak, hak ni hak tak kosak, kan? Dia tak ada panggil pia-pia tetu dah. Misal dia kakau lika. Kakau lika laman. Pasal ni hubungan tauqid tsakilah hak ni hak khafifah. Jadi sesungguhnya ketahuilah olehmu ya ghafilan. Hei orang yang lalai. Ana san apa? Ana sanarqudu. Ana tu jumlah maf'ul bagi laman. Sesungguhnya ketahuilah olehmu hei ya ghafilan. Ghafilan tu panggil munada. Isi nakirah lagi pula tidak dituju kata pia-pia. Ya. Jadi itu bina di atas patah, ya. Tahulah olehmu akan anna, akan semuanya aku ni sanar kudu, selagi aku akan nak tidur, kata. Tapi tahu tak, aku nak tidur, aku nak bangun macam ni. Tapi kata apa? Sanar kudu fil afari, kata. Fil afar. Jangan duduk lupa lah, jangan duduk lalai lah. Selagi ni kita akan tidur di dalam tanah. Fil afari ayat turabi. Mana yang pun malak, kata. Jangan lupa lah, selagi kita akan tidur dalam fil afari, dia dalam at-turabi. Wa kaza, wa ku satu, insib kurwa. Kazal mudhafatu ketiga. Wa musbihahu kepak. Kaya Rabbi tu misariya lah. Wa insib dan nasa'lah olehmu. Nasa'lah olehmu. Kalau-kalau. Nasa'lah olehmu. Kau tiga mana ni? Kazal mudhafah. Dan nasa'lah olehmu. Kata nasa' tu, nasban kainan kaza. Kalau, mula-mula. Kita baca mudhafah dulu lah. Jadi, kaza tu buat kepak. Mudah-mudah lah. Musbihahu tu kalimu. Jadi, wansib dan nasa'lah olehmu akan al-mudhafah. Akan mudhah. Akan munada mudah. Akan munada mudhah. Kata nasab kaza, seperti demikian itu. Kaza ay nasban kainan kaza. Kah tu dalam masuk sifat mampu mutlak pada ta'insib. Jadi nasban, kata tambah kainan, bawa kata kata. Kaza tu rajak mana? Kal munakkari. Kaza ay kal munakkari allazi lam yuqsad. Kaza ay nasban kainan kaza ay kal munakkari allazi lam yuqsad kaka fi i'rabihi 'ala an-nasbih. Awak wajah sabah dia fi i'rabihi 'ala an-nasbih. Mana terbaca di atas nasab ke? Bina nasab. Nasban ka inan kaza ay kal munakkari allazi lam yuqsad fi i'rabihi 'ala an-nasbih. Dah. Fi i'rabihi 'ala an-nasbih. Susun ayat kali sudah dah. Kita ngaji-ngaji di apa tu sekali ya, kali go prop sudah dah. Ada tak ada? Ngaji-ngaji ngaji mabalah ke tengok. Belah hari ni. Kali go ya. Tak boleh. Wa musbihahu. Dan nasaklah olehmu akan mudah atas pada al-mudhafah. Dan sibihnya, sibih mudhaf. Sibih mudhaf pun nasak juga. Misal ya. Kaya Rabbah. Tapi ya Rabbi. Kaya Rabbi. Ya boleh berlaku. Ya, asalnya ada yang mutakallim. Kaya Rabbi al-ibad. Hei Tuhan bagi hamba. Hei Tuhan bagi hamba. Yalah lah. Nasak lah. Lepas tu. Waya mufilan. Waya mufilan. Hak ni. Hak dulu saat ni. Ya Rabbal ibadi. Hak tu misal bagi mudah. Tak? Waya mukilan. Ini misal bagi syibih mudah. Waya mukilan. Ini waya mukilan misal bagi syibih mudah. Hei orang yang buat kata-kata. Mukilan. Kolan kan? Mukilan. Mana? Hei orang yang buat kata-kata. Man akan mereka yang athara. Akan mereka yang athara. Yang gelincir. Mana yang tersalah lah. Ia man. Rasul kata pula dia tu ia salah. Heran. Tapi summan nida'u hurufuhu hiya ya aya ay ahaya hamzun wawa pantok tabar.
Summa kemudian bermula harah nida. Summa hurufun nida'i. Nida itu masdar ba' mufa'alah. Mufa'alatun. Mufa'alatun. Wa fi'alun. Nida'i. Karena summa hurufun nida'i. Hurufuhu. Tidak mana. Jumlah menjadi kebagi nida'i. Hurufuhu bermula segala harahnya. Harah bagi an-nida'i. Hiya hurufuhun. Ialah ya. Ya. Patu wa ma udifa alaihi. Patu ayah. Ay. Ya ya zah wa tu bih. Ya wa ayah. Ay wa ay. Wa a. Wa ahaya. Nah. Hamzun wa hamzun. Patu wawa. Wawa. Bih. Maka itu fal tu' tabah. Taprek dia ataupun jawab syarat ya. Iza alim tamu zukira kak fal tu' tabah. Maka hendak iktibarlah akan dia. Maka hendak lamul amri. Maksud mana hendak? Maka hendak diiktibar akan dia akan huru-huru. Huru hujar. Terkelip pada huru-huru. Bab mustasna. Bab mustasna. Bab pada menyatakan isim yang jatuh kemudian daripada illah. Ma ba'da illah. Insip kau satu. Insip kau satu. Batu bab baca ma ba'da illah. Keruh. Keruh. Lepas tu baru kata biha. Kalau. Macam mana? Insip nasak lah olehmu. Ma. Insip nasak lah olehmu. Nasak lah olehmu. Ma ba'da illah. Korwa ma ba'da illah. Akan baris. Akan isen. Ma mana sabata atau ma waqa'a ba'da illah. Akan baris akan isen. Hak jatuh. Ma waqa'a ba'da illah. Pah pada illah. Ba'da labzati illah. Bisa tu. Nasak-nasak biha dengannya. Itu ketiga. Ya tak? Nasak-nasak biha ibi illa. Biha ibi illa. Fi nahwihum misalnya. Fi tu tak ada pada insik gila apa. Nasak-nasak fi nahwi. Pada seumpama mana fi nahwi kaulik. Fi nahwi kaulihum. Fi nahwi kaulihum. Fi nahwi kaulihim. Asal gitu. Lepas dia baca. Oh, tak ada. Oh. Fi nahwi kaulihim. Ay kaulil Arabi. Gapa perkataan yang terjah. Mana ja'ah. Ja'ah. Misal dia. Nahwi. Nahwihum. Apa? Nahwihumu. Boleh juga. Tapi nak wakah tak boleh. Sila. Nak kata hum. Mati. Fi nahwihim. Al-Arabi. Wak pada nahwi, wak baya nahwi, ay min kala min ta min mujabin. Wak pada nahwi, wak baya ya, ay min nah, min kulli, kala min ta min mujabin. Sawa'un kanal istitna'u muntasilan, au munfasilan. Min kulli, kala min ta min mujabin. Sawa'un kanal al-istithna'u muttasilan au munfasilan. Muttasil ataupun munqati', ya lah. Atau munfasil, ya lah. Dan min kalamin min kulli kalamin tamin mujibin sawa'un kana al-istithna' muttasilan au munfasilan. Ja'a ja'a ahbabuna. Lah datanglah oleh kekasih-kekasih kami. Ini tak ada. Jadi lepas pada ilah nak macam nasak. Sebab kaletah lagi mujab. Illa sa'idan. Malaikat sa'id lah tak rata. Ma'a Umar. Ma'a Umar. Hakala sa'id tu setara dengan Umar. Ala kaunihi ala kata sa'id. Ka'inan ma'a Umar. Jadi sa'id dengan Umar tak lagi. Kalau lain lagi berlaku. Wa iza ata min ba'di nafyin pangsiban. Au abdilanhu. Wa indahum za'al mustahar. Wa iza ata dan apabila datang lah ia. Apabila datang lah ia. Ia ma ba'da illa. Rajak cerita lah. Ma ba'da illa. Gapa ma ba'da illa? Ay wahwa al-mustasna. Ma ba'da illa tu kena isim. Kena pada kata. Kena al-mustasna lah. Wa idha ata apabila datang lah ia. Ia ma ba'da illa. Ay wahwa al-mustasna. Hakat dia datang tu. Min ba'di nafyin. Min hal pada atar. Mustatimah lah. Min ba'di nafyin. Lepas daripada nafi. Apa ba'da nafyin? Mana ba'da kalamin al-manfiyyi. Min ba'di nafyin ay min ba'di kalamin al-manfiyyi. Aw shibhihi. Minan nafyi
awil listibham. Makna nafinya ai ba'da kalamil manfiyyi aw syibhihi. Atau syibihnya, syibih nafi. Mana minal istibhami wa itu mana nak? Ini pada istibham. Anda wa iza fang siban. Maka sesungguhnya nasaklah olehmu. Maka sesungguhnya nasaklah olehmu. Mana nasaklah olehmu akan apa? Akan ma ba'da illah. Gena kena nasak wa ila dia sikit li annahu al aslu. Gena kena nasak. Mampu yazah dah mana akan ma ba'da illah. Gena kena nasak li annahu al aslu. Kananya kana nasak ni li annahu li anna nasbah. Ialah al aslu, ialah sah. Satu au abdilanhu atau pada ansiban. Jadi fabdilanhu maka buat badalah olehmu. Maka sesungguhnya buat badalah olehmu. Hu akan dia akan ma ba'da illa. Ba badalah olehmu. Dah hu akan dia akan ma ba'da illa. Habis. Wa indahum. Wa kau satu. So kata dah kalah ni. Bo pagar kata. Kata lepas tu wa ni kau satu. Jadi wa kau satu. Za tu kerwa al-mustahak kau tiga. Indahum tu kepak. Wa itu senih. Kalau kata al-wawu tu. Dakilatun al-azal mustahik. Lakih. Indahum ni ada. Ini mamaknya. Jadi waza bermula ini. Waza muftada. Al-mustaharu tu kepak. Waza bermula ini. Waza ay zal ibdal. Kata wa badah. Ya nasak boleh. Wa badah boleh. Ma bada illah. Itu za bermula ining ni. Waza bermula ining. Ayil ibdalu. Wa badah. Wa badah. Ialah al-mustahar. Ialah yang dimasyhur. Kat mana al-kawlu al-mustahar. Perkataan yang dimasyhur tadi. Habis itu. Indahum. Atau masyhur. Di sisi mereka itu ayin nuhab. Wal yu'raban hasabal awamili qablahu. Wal yu'raban. Bina majhul la lamul amri nun nun tauqi pasal mana dan sesungguhnya di iraq akadia sesungguhnya di iraq akadia akan ma ba'da illa ada lepas pada illa tu di iraq ana nak aca nak aca apa tengok depan saya bagi apa sini isna mufarra ya wal yu'raban dan sesungguhnya di iraq akadia akan ma ba'da illa ataupun akan al mustasna hasabal awamili sekira-kira amai. Agar dia amai tu qablahu qabla ma ba'dahu. Yu'rabu yu'raban. Yu'raban yu'raban. Fi nahwi kaulika. Pada seumpama perkataan kau. Ma bada illa. Jadi Al-Qamaru tu nak baca benar. Tengok depan. Ma manapi yang tidak nyata lah. Tidak nyata. Malaikat oleh Al-Qamaru. Oleh Qamar. Oleh. Wan siban. Wan siban. Bila isyak. Wanzib dan nasak lah olehmu. Nasak-nasak tu bilaisa ay bilabzati laisa. Nasak dengan lapah laisa. Wala yakunu atas pada laisa. Dan nasak lah olehmu. Bila yakunu dengan la yakunu. Dengan lapah la yakunu. Wak daripada kata wanzib tu. Ini tu. Lebih sikit dia. Wanzib ay ala annahu khabarun laha. Jadi khabar baginya. Sebab nasaklah olehmu bila isa. Jadi khabar bagi dia. Ai ala annahu khabarun laha. Bisa tu? Khala ada. Hasha. Igon. Wansiban dan nasaklah olehmu. Bi khala. Wabi ada. Wabi asha. Ya lah. Dengan lapa asyah mampu pergi insiban tak ada lagi. Wasib tak ada lagi. Nasak lah olehmu. Dengan lapa laisa gie. Nasak akan al-lazi. Mampu dia akan al-lazi akan isim. Isim mana? Al-lazi mana? Isim yang kodis takorro min ba'dihinna. Silah al-lazi duduk belakang. Kodis takorro. Macam tu. Asal kodis takor. Nasak akan isin yang kodis takor. Yang sesungguhnya tetaklah ia isin. Ia al-lazir. Mimbak dihina. Daripada kemudian sekelia ini. Hina tu rajak mana? Al-khom sati. Laisa. Walayakunu. Walah.
ada asha di moiko ada nasa mana pah pada lesa aja nasa lagi kuno nasa pah dah kena aja nasa kan begitu wabila hikoti yakunu insyta ujurun ujururon ko satu ujururon ujururon ujuruk lah masuk enam sesungguhnya ja ulehmu sesungguhnya ja la ulehmu mana akan allazi min ba'dihinna naik pak dia ujururon sesungguhnya ja la ulehmu akan allazi min ba'dihinna akan iseng hak lepas daripada lima ni in syikta jika kehendak ki la oleh engkau kehendak ki apa akan aljarru ha maaf dia akan ja habis itu jadi wah depan ni masuk pada ujurum ni lah ha jaja bila hikati aku nu heran dengan segala bila hikati dengan segala apa ni segala lapa segala kelima-kelima yang menghubungi bagi lapa yakunu lahika tu hak takut hak berhubungi bagi lapa yakunu gapo khala ada hasya kalau kita hendak kijar kita jalah lepas ada ya heran anda je boleh baca adi lahika ti yakunu nak pada lapa lapa apa khala ada hasya apa kita tahu maqamal qaumu ada zaidin heran tu jawab boleh nasak pun tak apa tu dia wa kaza bi ghairin wa siwan ghairi dah wa kaza dan seperti demikian itu juga bi ghairi dengan lapa ghairi siwan wa siwan dengan lapa siwan asal wa masuk tu lah wajruron dan jala oleh mung dah wa ke satu wajruron ke dua ma ba ma qarra ba'du tu asal itu makro ba'du. Asal itu. Dan jala, sesungguhnya jala ulimu ma akan bagai. Kro ba'du. Bagai yang tetaklah ia bagai. Ba'du. Ba'du ay ba'da. Ba'du ay ba'da. Ba'da ghairin wasiwan. Jadi ia belakang baca dia. Kaza, lepas tu bawa tak kaza. Kaza kagak apa? Kalah hikau tiap puna ni. Kalah hikau tiap puna. Jadi bawah pada giri itu tak ada pada ujururan. Jadi lepas pada giri kita baca ke bawah. Siwa baca ke bawah. Merah. Lepas ada tu. Merah. Babul hali. Al-ismu zun nasbi. Bahal. Al-halu kuatu jadi mubtada mu'akkar al-ismu dua jadi kau bawa kerde kan tadi hingga dia kan al-halu bermula hal itu ialah al-ismu ialah isim sifat ada al-ismu zun nasbi yang mempunyai nasab sifat ada al-ismu lagi al-mufassiru yang mentafsirlah ia isimnya hayatan hayatan akan kalakuan hayatan ay akan suratan mahsusatan wa ghayruha akan kala kuih mana akan rupa yang diboleh setuh tengok hayatan ay suratan mahsusatan wa ghayruha dari bisita di alismu khabar qadda al halu mubtada muakkar misariya wa misal zalika zal watu watilka watu watilka mada misal misal zalika zalika al hal ka inun ka kaulika idhhab raqiban farasan aghar asa agarra ada pergilah olehmu agak ada mu pergi tadi tu hai mu agak ada mu gitu raqiban naiklah olehmu naiklah oleh engkau naik apa mampu bagi raqiban asal dari simpang eh ada pak eh naiklah oleh engkau akan farosan naik akan kuda 50 lebih bagi raqiban lah naik akan kuda agak ada kuda tadi tu atau sifat ada kuda kuda yang agarra yang putih di dahi dia agarra yang putih di dahi dia. Di dahi kuda. Bab tamyiz. Bab tamyiz.
Al-ismu zun nasbi al-mufassiru nisbatan au zatan at-tamyizu mubtada mu'akhar. Jadi at-tamyizu mubtada mu'akhar. Al-ismu khabar muqaddah. Apa tak ingat pengahal. Jadi at-tamyizu bermula tamyiz. Inda ulil basar. Haga ada tamyiz di sisi ampunyai di sisi orang yang ampunyai mata tin. Ialah al-ismu. Ialah isim. Isim mana sifat dia yang zun nasbi yang punya nasab. Sifat ada isim lagi al-mufassiru yang mentafsirlah ia isim tu akan nisbatan. Akan nisbah tapi lepas tamyiz mengasih makna nisbah. Kan? Nisbatan. Wa pada nisbatan ay fi tamyizi ba'da jumlatin. Nisbatan ay fi tamyizi ba'da jumlatin wa haza. Wa haza tamyiz. Fit tamyizi ba'da jumlatin wa hadzal tamyizu ma huwa muhawwalun anil fa'ili au anil maf'uli au anil mubtada'i. Fit tamyizi ba'da jumlatin wa hadzal tamyizu ma huwa muhawwalun anil fa'il au anil maf'ul au anil mubtada'i. Fit tamyizi ba'da jumlatin wa hadza at-tamyizu ma huwa muhawwalun anil fa'il au anil maf'ul au anil mubtada'i. Tapi au zatan atau pada nisbatan. Kita panggil tamyiz zat. Ini dah tamyiz zat. Wa pada kata zatan fa hadza at-tamyizu atau begini. Zatan ay zatal uqala'i. Zatan ay zatal uqala'i au ghairihi. Zatal uqala'i au ghairihi. Au ghairihi. Pasamuk. Fahadat tamyizu waki'un ba'dal asma'il adadi au al-asma'il maqadiri. Zat al-uqala'i au ghairihi fahazat tamyizu waki'un. Fahazat tamyizu waki'un ba'dal asma'i al-anadi. Lepas pada isi adda'. Dia panggil tamyiz zat. Waki'un ba'dal asma'i al-anadi awil asma'i al-maqadiri. Segala takdir-takdir. Kodah-kodah lah. Ni kau setor. Ada tak? Dah langkah tak? Dah lagi? Ada mana ni? Oh ya, sama ada. Waqi'un ba'dal asma'il adadi awil asma'il maqad. Habis tu. Cukup dah sebab dah. Misalnya kakaulika Muhammadun Qattaba. Muhammadun bermula Muhammad itu. Khabariya Qattaba. Itu sungguh baiklah ia Muhammad ni. Baik nama. Nafsan nisbah diri dia. Ni panggil apa ni? Tamyiz apa ni? Tamyiz zat. Wa'tala qadran. Wa'tala atas pada taba. Jadi Muhammadun bermula Muhammad. Tala. Tinggilah ia. Tertinggilah ia. Tinggi nama Muhammad. Qadran. Ni sebuah pangkat ni. Ni sebuah pangkat ni. Begitu. Wali alfun qala'idah min durar min durarit. Wali dan sabik adalah bagiku ni. Waka inun li dan adalah bagi aku ni. Ada apa? Ada alfun dah seribu. Ibu nama. Kola idah. Nisbah. Nisbah gelai-gelai lah. Kola ik ni dah. Nisbah kalung-kalung. Aku ibu. Ibu loket ni dah. Kola idah sifat dia. Ataupun. Sifat dia mindurin daripada permata-permata. Habis hal tu hakbat asma. Maksud hak taksu bin jari pula tak? Bil khabdi. Babul asma'i allati taksu bil khabdi. Bab pada menyata isi-isi yang tertentu lah ya allati asma' tu bil khabdi. Dengar khabat. Kismani asma'un bi khabdin khususat. Kismani khabar muqaddim. Asma'un tu mubtada ma'akhar. Asma'un.
Bo pada bikabdin tak ada pada khusisab laki. Asalnya khusisab bikabdin. Inilah. Baca asma'un. Bermula segala iseng tadi tu kismani. Aidu kismain. Mempunyai dua wagai. Mula-mula. Buat sifat ya tu. Asma'un bermula segala isim tu. Khusisat ditentu akan dia. Sifatnya. Sifat ada asma'. Khusisat ditentu akan dia akan asma' tu. Bikhobdin. Dengan khobat. Khobat dia kismani. Badar pada kismani. Ma kad udi falahu. Wa ma bihuru pijar. Ma ialah bagai badar yang. Bagai ialah isim. Kad udi fa. Sungguhnya di idafak. Akan dia. Akan ghairuhu. Lahu baginya bagi ma. Udifa di idafa akan dia. Akan ghairuhu. Lahu lima. Lainnya lain pada isainya ni. Lain pada ma. Lahu wi kepada ma. Bisa. Berhagah je. Badai yang kedua. Wama bihurufi jarring. Wama. Badai yang kedua dan bagai. Bagai yang jarring. Saya mula-mula. Wama bihurufi jarrin. Balik main dulu. Kod jurro. Ambil jurro tak sini. Jadi, wama kod jurro bihurufi jarrin. Asal gitu ya. Itu pula lain engkau pula lain. Akni tu, kalu-kalu. Berbagai yang kat tu. Berbagai di tak akni. Balik gini. Tak boleh ngaji sekali. InsyaAllah boleh baca. Amin. Wama burung ada-ada iseng. Kada jurro. Sesungguhnya dijakan. Dijakan akan dia akan mah. Jajah bihuru fi jarrin. Dengan harah-harah jah. Dah. Kaya dah. Akni mah nak kilat oleh aku. Ahmad kata ni. Akni ay biha. Kandak kilat oleh aku ay biha bihuru fi jarrin. Akni ay biha. Harajak mana bihuru fi jarrin. Dengan harah jah. Puasa lapar jumlah ni jadi mafu bagi akni. Mana? Min. Ila wa ila fi wa fi an wa an. Ala wa ala. Ba an wa ba an. Wa kafa. Bis itu. Nahu. Misalnya lah. Nahu ay nahu kaulika. Zaidin. Dabar Zaidin. Menelakan. Nahu Zaidin kal qamari. Bermula Zaid itu kainun kal qamari. Wallami. Ay wallama. Bacanya wallama. Malak walama atas pada min-min. Jadi akni maha nak kila oleh aku ay biha bi huruf jari. Nak ke apa? Akan dah. Alama. Lepas tu rubah ay warubah. Lepas tu hurufah halpin ay wa hurufah halpin. Huru-huru kosek. Mana huruf al-qasami. Huru kosek. Wahia dan bermula ia huruf halah. Wahia huruf al-halpin. Ialah wah. Wawuh. Ia tu wawuh. Duk lakir. Apa ke? Duk depan. Wawun. Ia pun wawuh. Ngebek apa? Baitul mudawwan. Lepas tu bah. Ada yang membah kan je? Kalau dah je. Wabahun. Watah. Watahun. Misal dia. Kakau lika. Warabbina demi Tuhan kami. Warabbina, warabbina demi Tuhan kami. Ya dah, Rabbi janganlah. Zal kaulu bar, ya dah. Za bermula ining, mubtada. Al kaulu bada pada za dah. Bermula ining perkataan, khabar ya. Bar, baiklah ya, ya zal kaulu. Babut tawabi'il arba'ati. Utista. Nak maya luka kan? Maya sedap acar ke tak? Kalau maya dia lambat lah. Tapi dah sikit tu. Okay, give me.